Alright, money management. Money management adalah perkara yang paling penting dalam forex trading. Sama ada menunjukkan you boleh survival ataupun growth, ataupun you hanya cepat cuba buat duit dan cuba akan mati kemudian dalam masa yang singkat. So ini sebenarnya perkara yang penting, sebab money management ialah perkara yang paling utama patut ditekankan sebelum you pergi kepada peringkat intermediate dan sebagainya. Daripada beginner, foundation, ini yang sebenarnya yang kita patut fokuskan. Okay, kat sini saya dah tuliskan pada you, itu konsep money management pertama, iaitu dinamakan loss ataupun profit ataupun rezeki ataupun tak ada rezeki. Maksudnya lah kita dah buat sampai baik dengan apa yang kita belajar. Kita lihat signal trend, kita lihat entry zone, kita dah buat sebaik mungkin dan akhirnya kita jadi loss juga. Maknanya market tu tiba-tiba ada satu berlaku dan dia mengarut sangat sampai habis duit kita. Ni konsep yang pertama. Alright. So konsep pertama dinamakan sebagai, ialah satu you kena tahu ialah konsep dinamakan sebagai yang tadi saya kata, iaitu dikenali sebagai profit versus loss. So ini yang sebenarnya saya nak faham. Ini yang pertama ialah you kena clear konsep dari segi sini. Iaitu profit versus loss. Adakah you buat profit ataupun you loss? Kan, adakah you ada rezeki ataupun tak ada rezeki. So ini adalah konsep yang pertama. So konsep pertama ni menerangkan ialah berapa jarak kita dari segi market movement. So berapa jarak kita? Jarak tu maksudnya ialah kalau di TF weekly, kalau market biasanya berbalik arah, maksudnya kalau you dah entry dan dia boleh float, ialah mungkin sehingga 800 pips kan, ataupun mungkin sehingga 1000 pips pada monthly. Jadi ini yang sebenarnya saya nak you tekankan, dan saya nak tekankan pada you ialah you kena faham ketahanan ni. Sebab daripada ketahanan ni you akan faham daripada mana kita nak gunakan formula ni. So formula ni bermaksudlah kalau misalnya modal you 1000 USD, you menggunakan iaitu 0.1% kali dengan 0.1%, sini kali, you akan dapat sebenarnya ialah nilai USD 1000. USD $1 daripada 1000 modal. So ini bermaksud ialah kalau you tersilap, you masuk ni tersilap dan you terkena market tu sebenarnya ialah totally berbalik arah, 1000 pip baru you akan habis you punya modal. Kan? Ini dengan syarat toleransi you very tinggi lah. Ini 100% toleransi. Kan, 100% tolerance. Okay? 100% tolerance. Tolerance tu maksudnya ialah risk tolerance. So maksudnya risiko. Sebab tu konsep dalam forex trading ataupun investment, kalau kita masukkan modal yang kita sanggup hilang. Kita masukkan modal kita sanggup hilang. So sekarang ni lah 100% risk tolerance, money management, dan macam mana you nak faham dengan konsep. Yang kedua ialah market movement dan berapa ketahanan. So ini bergantung kepada pair, sebab setiap pair berbeza. Euro USD dengan GP USD ada sedikit perbezaan. Dengan gold perbezaan. Dengan indeks perbezaan. So you sendiri kena pilih macam mana kefahaman. Ini adalah standard formula asas 0.1% daripada modal, dan kita akan dapat 1 USD dan kita akan pecahkan kepada money management yang lebih lengkap. So macam mana nak pecahkan lagi? So yang seterusnya ialah kita akan pecahkan kepada konsep dinamakan sebagai linear martingale. Sebenarnya martingale ni tak ada linear pun, tapi saya yang panggil dia sebagai martingale linear. Linear maksudnya ialah kita, konsep paling asas yang biasa kita gunakan ialah dinamakan sebagai layer. Kan? Macam mana you nak layer berdasarkan konsep, kalau you follow saya dalam BBmastery, atau mungkin you boleh menggunakan konsep support resistance yang you faham ataupun signal entry yang you faham. Kan? Saya akan padam ni untuk menerangkan pasal linear. Okay, linear ni bermaksud ialah you hanya masuk yang sama. So maksudnya kalau you masuk satu layer yang sama, you akan masukkan kepada entry-entry yang berlainan. Sebagai contoh, let's say sekarang ni ialah you kalau dalam BBmastery kita ada segment entry zone, kita panggil segment entry zone. So ada 1 hingga 4 kan. Jadi setiap kali kita lakukan entry berdasarkan time frame yang kita masuk, katalah kita lakukan buy position di sini berdasarkan ialah 0.01 kan, 0. Jadi layer ni dipecahkan kepada 0.1 equal kepada 10 sen lah. So kita punya risk tolerance tadi berdasarkan kita punya konsep money management basic kita, iaitu 1 USD yang kita sanggup korbankan. Okay. So 1 USD ni kita pecahkan, kita pecahkan kepada 0.01. Ini bermaksud ada berapa layer? 1 USD kalau kita bagikan 0.01 ataupun 10% berapa layer? Kita akan dapat lebih kurang dalam 10 layer. Kita ada 10 layer. So ini yang sebenarnya cara money management martingale. Jadi maksudnya lah, katalah kita ada float dan market turun ke bawah, market masih lagi push ke bawah, maknanya market turun ke bawah macam ni, masih lagi turun ke bawah kan, masih lagi turun ke bawah. Apa yang kita boleh buat ialah kita boleh teruskan masuk lagi 0.01, 0.01, 0.01. Ini strategi asas dia. So bila sudah sampai net profit, ini kalau you tersilap, you terus A, B, C, maksudnya asal biru close. Kan banyak cara lagi sebenarnya. You boleh tutup atas ni, biar apa hold kat ni, buat SLTP, macam cara. Tapi basic yang saya nak ajarkan you pada you ialah, ajar pada you hari ni ialah macam ni, konsep yang paling basic dulu.
Dan dia ada pelbagai cara lagi. Konsep macam mana manage layer ni. Tapi saya ajar yang pertama sebab saya nak kaitkan dengan money management asas. Alright? So hopefully you boleh faham. Kalau you tak faham, you boleh teruskan tulis dalam komen ni. Saya akan bantu you untuk you seterusnya dan you boleh jawab dalam komen ni. Bagi yang you very serious untuk belajar dalam kita punya road to FTT, kita ada pelbagai program. Kita ada Forex Beginner, Forex Foundation, Forex Intermediate dan juga Forex Ultimate Forex Mastery. So kita juga ada iaitu membership online dan kita ada juga copy trade dan juga kita ada juga iaitu untuk bantu you dari segi yang berlainan. Contohnya ialah you boleh purchase ataupun you boleh ambil sebagai pembelajaran di rumah dalam bentuk BBmastery Workshop rakaman. Okay, so all the best. Salam hormat. Jumpa lagi untuk session seterusnya.